Silat X 700 Sport daripada CF Moto berketinggian 795. Sesuai untuk saya, tak tinggi, tak rendah. Inilah motor CLX 700 Sport dengan kuasa enjin 693, mempunyai 75 horsepower dan 65 Newton torque. Motor ini dilengkapi dengan sistem brake Brembo, caliper kiri dan kanan, style lemah baru punya. Pump atas jenama Brembo, original Brembo bro, dengan carbon fiber dan juga clip on. Nak tengok meter dia? Meter CLX 700 Sport dilengkapi dengan jam, odometer, minyak dan juga apa yang ada dalam meter. Kita boleh tengok ni kejauhan kita boleh jalan, average 1 liter berapa kilometer, top speed berapa kita boleh bawa, temperature dan juga volt battery. Ni jam lah. CLX 700 daripada CF Moto ni dilengkapi dengan sistem cruise, yang mana cruise dia boleh pergi sejauh 120 km sejam. Hanya perlu turn on, dia akan keluar di sini. Kemudian kita set saja berapa meter yang kita nak bawa. Biasanya saya bawa 1.3 je. Lampu bulat LED bro. Perh, terang mat. Nak suluh apa pun boleh. High beam, tak ada masalah. Sistem Brembo, ini dia, style lemah. Satu sini, sebelah sana satu. Disc besar bro. Besar dia, boleh tengok kat bawah ni. Bukan setakat depan je bro, belakang pun ada. P34. Depan style lemah, depan belakang P34. Mantap. Tangki besar kan, 13 liter. Jauh boleh pergi. Nak pergi mana? KL, Perlis, 13 liter, steady. Tengah bawa motor laju-laju-laju, tak ada power bank. Tak apa, jangan risau. Motor ni ada USB charger. Fast charging bro. Tayar dia tak adalah kecil sangat, tak adalah besar sangat. Depan 120, belakang 180. Brand Maxxis. Kita tengok brand Maxxis. Orang yang tinggi 174 cm macam saya, naik motor ni rendah ke tinggi? Sini tengok. Nak dengar bunyi dia? Garang tak garang? Nampak garang. Bunyi. Dalam hati ada taman.